Assalamualaikum, hai. Okey, hari ni Kak Zaidah nak share resepi kuih cakak ayam. Okey, untuk nak buat kuih cakak ayam ni, hari ni Kak Zaidah guna keledek putih. Ya, ni keledek putih. Puan-puan boleh juga guna keledek kuning ataupun keledek oren, tapi hari ni Kak Zaidah guna keledek putih. Kak Zaidah nak buat kuih cakak ayam yang kecil-kecil. Jadi Kak Zaidah sagat halus keledeknya. Okey, Kak Zaidah guna penyagat yang jenis macam ni. Jadi kita dah, hasilnya ialah keledeknya ni halus-halus macam ni. Ini sebab Kak Zaidah nak buat kecil-kecil ya. So kalau perempuan nak buat cakak ayam yang kasar, yang besar, cari penyagat yang kasar sedikit. Okey. Mula-mula sekali keledek yang dah disagat ni, perempuan perlu cuci sehingga airnya jernih. Okey, kemudian kita akan masukkan setengah sudu makan bicarbonate of soda. Dan kita rendam selama lebih kurang 10 minit. Kemudian kita akan masak gula merah bersama dengan gula putih dan air. Masak hingga gula ni larut dan mendidih. Dah mendidih macam ni, so kita tutupkan api dan kita biarkan dia sejuk sebentar. Lepas 10 minit kita rendam, kita perlu toastkan dia. Tak perlu dicuci, hanya terus toast sahaja. Pastikan airnya ni di toast lah. Okay, kita dah boleh menggorengnya. Panaskan minyak di kuali. Minyaknya perlu banyak supaya bila kita goreng nanti dia mudah mudah garing lah. Bila minyak dah panas, bolehlah kita menggorengnya. Kita goreng sehingga dia kering dan garing. Okey, sekarang ni dah boleh kita letakkan air gula. Bila keadaannya dah kering macam ni, ya. Alright, tu nampak tu? Okey, kita bolehlah siram air gula. Sehingga dia bertukar warna lah. Okey, bila warna dah macam ni, dah warna coklat macam ni, kita bolehlah angkat dan toastkan kuih kita. Okey, Kak Zara guna acuan yang kecil sebab kita nak jadikan dia kuih yang kecil comel lah. So kita guna acuan kecil. So ni kita buat waktu dia tengah panas. Okey, kita buat comel-comel macam ni sebab kalau comel-comel macam ni senang kita nak jual. Pada yang tu saya nak berniaga, bolehlah buat yang comel-comel macam ni.
So yang last. Okay, kita tunggu dia keras dulu sebelum boleh kita simpan dalam bekas kedap udara. Alhamdulillah, siap dah kuih cakar ayam kita. Kuih ni ialah jenis kuih kudapan. So you boleh buat anytime boleh ya, untuk makan, untuk nak prepare for hari raya juga boleh ni ya. Okey, kita nak cuba patahkan dia. Dia sangat gangup ya. Tu. So inilah rupa dia. Cakar ayam kita.